Okey, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ni aku nak tunjuk cara nak tukar minyak hitam untuk MT Yamaha MT-09. Tak maaf lah, motor dah kotor, dah buruk, baru lepas ride hari tu hujan, so jadi kotor lah. So aku nak tunjuk barang-barang yang diperlukan lah. Antara barang yang diperlukan, kem buruk ni mesti ada lah. Kem buruk mesti ada, layar, panah ring saiz 17, minyak hitam 3 botol. Sebab ikut manual book, kalau tukar minyak hitam buka oil filter, kau kena pakai 2.7 liter. Kalau tak buka oil filter, tak tukar oil filter, kau pakai 2.4 liter je. Tapi walau macam mana pun tetap kena beli 3 botol lah. Ok, oil filter Yamaha untuk MT-09. Oil filter opener ni aku beli kat Shopee. Ini corong minyak, beli kat Shopee juga. Ini tempat tadar minyak. Nanti aku tunjuk cara macam mana nak buat. Aku rasa semua dah reti, tak payah tunjuk cara buat, tak apa lah. Cari pakai kosong je, kau potong je sini. Ok, nanti aku tunjuk cara nak buka dia. Ok, cara nak buka minyak hitam. Skru minyak hitam kat bawah, nampak saiz 17. So buka lah. Paskan dah awal-awal kat bawah ni, depan sikit sebab dia akan mancut keluar. So bismillahirrahmanirrahim. Lawan arah jam. Ok, ya. Ok, ni ketat juga ni. Ok, buka perlahan supaya masa dah nak sampai ujung-ujung tu, buka slow-slow je, sebab minyak dia akan mancut keluar perlahan-lahan. Ok, macam tu. Alright, so itulah dia minyak hitam yang dah terpakai. Ok tuan-tuan, dah ketat macam ni. Ok, aku terpaksa ketatkan kau ni baru boleh buka ni, sebab hari tu aku servis kat kedai, memang tak tahulah komen tu buat ketat-ketat, diikat ketat-ketat, aku nak buka payah. Okay, tapi akhirnya berjaya jugalah. Tapi benda ni aku nak ketat kau nampak ni, bekas-bekasnya aku ketatkan kau baru boleh pusing. Nampak? Dah boleh pusing lah. Alright, so boleh pusing, boleh buka. So renyah sikit lah, banyak kerja buka benda ni. Payah juga lah. Kalau sepatutnya oil filter ni kita ketat pakai tangan je, tak payah pakai benda ni dah. Tu dah membadai. Ok, seperti yang korang nampak, aku nak buat berulang-ulang kali nak buka oil filter ni. Payah juga lah. Kerja sebab orang yang lama tu tak tahulah dia ketat, selagi boleh ketat dia yang susah buat kerja. Buka. So ada dulu, ada minyak hitam ni dulu. Ada lagi lebihan sebab akhirnya jaya buka oil filter yang ketat ni. Aku risau bawah tu, ni bawah ni dia lekat getah kat sini, tapi alhamdulillah tak ada lekat pun, getah dia ok je.
hitam buang habis ni, baru kita masukkan minyak hitam baru. Okey, alright. Sementara itu aku tunjukkan orang cara buka. Ni gimana buka juga ni, buka pakai plier. So nak lagi kemas kerja tu, lapik dengan kain. So korang buka lah, kepit, buka. Aku dah buka dah tadi. So buka ni supaya tekanan angin tu boleh keluar, tolak minyak hitam tu keluar lagi banyak lah, kan, supaya minyak hitam boleh keluar lagi habis lah, boleh keluar habis lah. Okey, okey, nanti kita letak minyak hitam baru. Baik, baik. Jadi minyak dah keluar habis lah ni. Okey, kita kena lap-lap lah, lap-lap pilihan minyak ni. Bagi kerja kemas, jangan malas. Kerja bagi kemas, jangan malas, sebab kita juga yang nak pakai. Okey, ni lap-lap lah sikit, kan, luangkan masa sikit lap-lap benda ni. Okey, lepas tu skru ni pun kita lap-lap. Skru minyak hitam ni kita lap-lap lah, bagi bersih. Tak ada habuk-habuk ke apa, nak bilik buruk, kan. Lap. Dah siap. Tu skru kan, kat balik, kat elok supaya tak rosak trik tu. Kita ikat elok lah. Ikat kemas. Okey, lap lagi sikit. Ambil spanner 17, ketatkan. Ni pun yang ketat sangat, ketat secukup rasa je. Alright, dah. Okey, lepas tu kita ambil oil filter baru. Filter baru ni masuk, filter baru. Sebelum letak filter baru ni, kita letak minyak kat keliling getah ni supaya boleh pakai lama dan tak leaking lah, kan. Letak minyak hitam keliling ni, alah, pakai minyak hitam yang dah terpakai pun boleh. Silakan, kita letak je. Okey, letak kat getah ni. Okey, kita letak, lalu kita ikat. Sebelum ikat tu, kita lap-lap dulu, bersihkan bersih permukaan ni. Pastikan bersih permukaan ni, kemas, bersih, cantik. Dah okey, baru kita ikat oil filter ni. Ikat elok. Okey, masa nak ikat ni, jangan ikat ketat-ketat. Kita ikat pakai tangan je, secukup rasa, supaya getah tu tak melekat lah nanti kat enjin. Kita pakai tangan je, ketat.
cukup rasa. Okey, aku ketatkan lagi. Ya. Okey, dah ketat. Okey, ketat dah. Apabila kita dah pasang, dia ikat ketat. Sekarang kita letak minyak hitam. Okey, kita masukkan minyak hitam. Tuang minyak hitam dengan cermat. Alright, tuangkan sebanyak 2.7 liter. Okey, setelah selesai masukkan minyak hitam, kita lap-lapkanlah lebihan-lebihan minyak hitam ni supaya kerja kita kemas. Dan ni pun kita lap-lap juga untuk minyak hitam ni. Lap-lapkan, pastikan bersih, baru kita ketatkan skru. Okey, ketatkan bit plier dengan kain, kita ketatkan. Okey, alright, siap. Sekarang kita panaskan enjin. Tapi tengok dulu kat tingkap bawah ni, nampak tu? Tandanya minyak okey. Sebenarnya level low lah. Sepatutnya di antara ni full, ni low level, ni full level atas ni. So in between ni pun dah okey lah sebenarnya. Aku mungkin terletak lebih sikit, ataupun mungkin enjin minyak hitam tu tak go through all the engine lagi, dia tak distribute lagi kat seluruh enjin. So tu yang jadi penuh tu. So kita panaskan enjin dulu, kita tengok dulu ya. Alright, okey, dah tukar minyak hitam, siap dah. Kita start enjin, panaskan enjin. Bismillah.